sempena cuti sekolah ini, TV9 mengajak adik-adik menyertai peraduan 9 hari 9 animasi 9 alasan. Berikan alasan kenapa adik-adik perlu menonton TV9 semasa cuti sekolah ini. Sila berikan alasan berlainan daripada kami. Berikan alasan yang berlainan daripada di atas. Mesti nak tahu syarat-syarat penyertaan, kan? Syarat-syarat penyertaan seperti berikut. Alasan yang terbaik akan memenangi barangan eksklusif dari adik di sembilan. Jangan lupa hantarkan alasan adik-adik ke alamat berikut. Tarikh tutup penyertaan adalah 24 Ogos 2008. Jadi adik-adik, jangan lupa menonton 9 hari 9 animasi bersama Nick di 9.